Ya, yes, assalamualaikum. Hari ni kita ada Yusof tanpa kehadiran ibu dengan kakak. Ibu pergi rauk. Eh, kakak balik UKM. Rauk kat mana? Pahang. Lagi mahari je dia. Ya. Yeah. So, ayah masak nasi goreng. Nasi goreng campak-campak. Limon, air, medical sponsor sama dengan cili sos. Di resepi. Okey. So ibu ada cakap pasal tadi pagi tadi ayah dah ambil video dah tapi ayah tak tekan. So saya repeat baliklah. Ibu cakap dia lah apa gulatlah tu esok nanti kan dalam peperiksaan apa ni trial semi. Okey. Sikit. So nak cakap apa? Pak tu ibu. Yalah. Terima dia je. Nak cakap apa tu ibu? Tak. Cakap lah. Kaya ambil telefon kah? Nice. Cakap lah apa tu ibu kamu. Spicy. Cepat. Ya. Take their phones. Terima. Ya. Ya Allah. Sikit. Tak tahu nak cakap apa. Ah. Kaya telefon. Yes. Laman, cakap apa tu ibu? Itulah. Budak ada orang ni dah tak ada idea asal. Dengan ibu sendiri pun tak ada idea. Walah anak perempuan. Patut anak perempuan kena rapat dengan ibu. Banyak idea nak cakap. Yang anak lelaki yang cakap. Rapat dengan phone je. Jadi kalau dah kahwin tak tahu lah macam mana. Tak rapat dengan suami. Hey. Rapat dengan suami orang. Ya. Ayah harap korang semua elok lah. Nanti semua elok dapat. Okay. Yelah anak-anak. Kita tutup. Okay. Gulang untuk ibu apa semua. Jumpa makan. Kakak semua. Bye. Bye-bye ibu. Cepat. Bye-bye semua. Bye. Okay. Assalamualaikum.